Halo guys, halo guys. Wow. Ah, gitu. Guys, hari ini kita akan masak sambal sotong menyotong nyotong. Hari ini kita buat sambal sotong, guys. Oke. Kita ada chili yang kita blend. Chili kita telah blend. Lepas itu kita buat sambal sotong yang sebenar-benarnya. Aku tak pernah lagi buat sambal sotong, guys. Ini first time. Kita try test, kita tengok macam mana jadi dia. Dia jadi sotong kok, dia jadi menyotong. Oke. Jom kita sediakan bahan-bahan dia. Ya ada kita ni, kita nanti kita blender. Bawang putih, bawang besar, bawang merah. Wah, merah. Ah, gitu. Jangan terkejut dengan penampilan saya pada hari ini. Sebab kita pernah buat kelainan. Oh, pacot. Nak jatuh sarung kain ai. Dah tua pun bodoh. Okay, guys, jom. Kita sediakan bahan-bahan kita untuk masak. Guys, siap bahan-bahan dia. Nah, ini nanti kita akan blender, oke? Okay? Jom. Nampak tak warna dia? Ah, menarik. Ini kita akan tumis ya. Kita bikin sambal menyotong. Okay, guys, minyak kita dah panas. Kita akan masukkan bahan-bahan yang kita telah blender tadi. Itu kita kacau-kacaukan sehingga dia pecah lemak. Bukan pecah. Salah. Pecah minyak. Kita kacau-kacau. Okay, guys, nampak dia dah pecah lemak lagi. Dia dah pecah minyak. Sambal ni dia kena tumis bagi dia betul-betul, orang kata, masak. Kalau tak nanti sakit perut. Kita boleh letakkan. Ini style bacon tau. Letakkan sos tiram sikit. Lepas itu kicap manis sikit. Macam ni untuk colour dia, untuk rasa manis-manis sikit. Right. Okey, jangan lupa kita boleh masukkan asam keping. Masukkan satu je, guys. Okey, setelah dia dah pecah minyak, okey, kita boleh masukkan sotong kita tadi. Kacau-kacau macam ni lah. Kacau-kacau. Jangan kacau rumah tangga orang, guys. Tapi kacau laut. Jangan kacau rumah tangga orang. Ada paham? Apa? Ini dah kemerah-merahan, guys. Okey. Kita boleh tambahkan rasa dia. Agak-agak je lah. Saya lebih suka kalau pakai perasa serbuk perasa Maggi. Guys, dia ada masam-masam. Dia ada masin-masin. Itu kita tambahkan gula sikit. Alright. Okay. Kita rasa dulu. Terbaik.
Okay, kita tunggu dia sekejap. Tunggu sekejap bagi dia mendidih, bagi dia masak. Rasanya ni semua dah ni lah. Sambal dia dah masak elok. Kita bagi sotong ni macam tak terlampau lembut, tak terlampau keras. Okay? Dalam masa seminit macam tu, dah siap masak. Alright? Alright, dah siap masak. Kita boleh tutupkan api. Sukses. Kita test. Guys, kita ada nasi sikit. Tuangan ini sedap. Sotong dulu jadi sotong dulu. Hmm? Sotong. Nyamai? Ah? Dah? Memang enak guys. Nasi panas, sotong panas. Oh no. Memang mantul. Sebenarnya ni aku kudu bawa bekal untuk kabin ni aku. Mari kita makan dalam kereta kah? Berpeluh. Sambal decun. Rasa dia cun. Masin dia cun. Apa lagi? Sotong dia cun. Bukan menyotong, tapi sotong. Wow. Oke guys, itu saja. Sekian saja persembahan saya pada kali ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe Bacol Life in the House. Apa? Masak jajak, makan jajak. Oh no. Tak bunyi dah. Bye bye.